Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil innal batila kana zahuqa. Katakanlah, jika sudah datang kebenaran, wa zahaqal batil, maka kebatilan akan lenyap. Innal batila kana zahuqa, dan sudah pasti yang namanya kebatilan itu pasti lenyap. Sebuah peristiwa yang terjadi di Malaysia berkaitan dengan akidah Ustadz Maulana Fakhrul Razi yang juga dituduh Wahabi oleh lawan-lawannya, terutama dari ulama-ulama Indonesia yang sok pinter ya, ulama-ulama Indonesia yang sok pinter. Nah, sebelumnya mari kita dengarkan pembahasan akidah beliau seperti apa. Akidah beliau itu seperti apa? Yuk kita dengar bersama, kita simak bersama. Dan mohon kepada seluruh pemirsa di rumah tidak gagal di dalam memahami pembahasan ini, kajian berikut ini. Yuk kita simak dulu, kita dengar bersama. Jadi dengan isu ini banyaklah saya tengok video-video yang disampaikan oleh Tuan Guru yang mengatakan bahawa tak boleh sebut tempat, tak boleh duduk, tak boleh mengatakan Allah Ta'ala berada di atas arasy. Maknanya akidah ini akidah kufur. Kufur ini maknanya kafir lah, murtad. Saya berpegang Allah Subhanahu Wa Ta'ala berada di atas arasy. Jadi saya nak Tuan Guru jelaskan pada malam ini di halayak ramai, saya ini kafir ataupun tidak. Sebab Tuan Guru kata akidah itu hanya satu, Allah Ta'ala tak bertempat. Kalau kata ada khilaf, maknanya boleh berpegang Allah Ta'ala itu tidak bertempat dan Allah Ta'ala berada di atas arasy. Jadi soalan ini Tuan Guru akan jawab masa pusingan dia nanti, dan Tuan Guru juga boleh tanya saya akan jawab pada pusingan yang kedua insyaAllah. Kalau kata benda ini ada khilaf, maka tak perlu gaduh lah. Tuan Guru dengan cara dia dibawa akidah Asy'ariyah, saya dengan akidah salaf. Tapi kalau akidah saya tak betul sebagaimana yang disebut, yang digembar-gemburkan sebelum ini, saya akan bertaubat di penghujung pergolongan saya. Saya akan kembali kepada akidah Asy'ariyah. Kalau Tuan Guru mampu mengemukakan bahawa dengan mengatakan Allah Ta'ala berada di atas arasy kufur kafir sebagaimana kenyataan-kenyataan sebelum ini, saya akan bertaubat dan saya akan ajak semua anak murid saya ni supaya kembali kepada akidah Asy'ariyah, bukan kepada akidah salaf yang dikatakan sebagai Wahabi. Semalam tuan-tuan, semalam hari apa? Hari Jumaat, secara kebetulan. Ini cerita sikit lah nak habis ni, tuan-tuan pun dah gelisah. Sebelum semalam Jumaat ada seorang sahabat kenalan rapat dengan Kiai Idrus Ramli. Dia orang Indonesia, Kiai ni muda lagi orang dia. Dia datang muzakarah, datang kunjungan mahabbah dengan saya. Dia rapat sangat dengan Idrus Ramli ni, yang Idrus Ramli ni tuan kenal kan, pakar debat Asy'ariyah tu. Dia ni mengaji pondok lama, sampai 15 tahun lebih dia belajar. Ustaz Rijal tengok Facebook tu gambar dia. Saya nak cerita sikit perbincangan muzakarah saya dengan dia. Dia ni mengaji pondok lama, dia belajar kitab besar-besar. 2 tahun lepas dia dihantar oleh seorang guru pondok pergi dengar saya mengajar satu tempat. Guru ni kata apa? Saya ni Wahabi, ustaz pergi debat dengan dia. Bila saya mengajar, saya tengok adalah daripada kalangan ramai-ramai tu kita boleh cam dia ni, mari bukan nak mengaji ni, mari ada sesuatu. Tetapi bila selepas saya mengajar dia jumpa saya. Apa yang ustaz sebut tadi, dia kata tak ada masalah, bukan menggambarkan ustaz ni Wahabi, dia kata. Cuma fiqh secara terbuka. Saya nak cerita kebaikan Kiai ni tadi. Nak cerita kebaikan dia. Lalu dia ceritalah kepada saya, sebenarnya saya datang ni diutuskan oleh seseorang untuk berdebat dengan ustaz.
Saya kata berdebat apa masalah? Saya bawa dia 2 tahun lepas ke rumah saya muzakarah bincang panjang dengan dia. Masalah Asy'ariyah, masalah salah, fiqh-fiqh yang terbuka, hadis dan sebagainya. Akhirnya dia kata, ustaz ni bukan Wahabi. Maknanya seorang individu yang nak bawa fiqh secara terbuka, Islam yang secara lebih luas. Semalam saya sambung lagi berbincang dengan dia, dia pun mempunyai pemikiran yang sama. Saya tanya macam mana Kiai Idrus Ramli, dia kata sama je, sama pemikiran macam dia. Cuma mungkin bila berdebat buat forum tu dia mewakili Asy'ariyah, dia terpaksa mempertahankan Asy'ariyah. Walaupun di dalam waktu yang sama dia boleh terima salah. Kita nak pegangan macam ni, sama ada nak duduk dalam kumpulan Asy'ariyah ke ataupun di dalam sunnah ke, boleh terima kepelbagaian pandangan dan pendapat, jangan kelain. Sebab apa yang berbeza, pertelingkahan yang berlaku ini banyak berkaitan dengan furu' kepada agama, cabang kepada agama, bukan masalah usul. Kalau akidah pun furu' kepada akidah, bukan usul kepada akidah. Jadi kita boleh berbeza, tuan-tuan. Tadi dah kita baca tadi, orang buat dosa besar pun kita tak boleh hina, tak boleh caci dia. Dia masih lagi beriman kepada Allah selama mana dia tidak syirik kepada Allah Ta'ala. Saya dah selalu baca dalam surah Al-An'am tu kan, orang kafir pun kita tak boleh kutuk dia. Allah Ta'ala jadikan kepada manusia itu nampak cantik apa yang dia buat. Kita tak boleh caci orang kafir semua berhala. Apa perlu tindakan yang kita buat? Kita pergi dakwah dia. Itu kafir, tuan-tuan. Berlainan agama, berlainan kiblat dengan kita. Ini orang Islam ni, yang berlaku perbezaan ni masih kiblat yang sama, Quran yang sama, Nabi yang sama, cuma berbeza pandangan sahaja. Jadi kesimpulan yang nak cerita di sini, berbeza boleh tetapi jangan berbalah. Yang tu yang penting. Eratkan hubungan silaturahim kita sesama orang Islam walaupun kita berlaku perbezaan pandangan dan juga pendapat. Dan insya-Allah kalau semua kumpulan-kumpulan pegang macam tu, tak akan jadi masalah. Kalau tak puas hati, kita bermuzakarah dengan cara yang lebih baik. Wajadilhum billati hi ahsan. Kalau berdebat, ataupun wasyawirhum bainahum fil amri, ataupun kita bermuzakarah dengan cara yang lebih baik. Wallahu a'lam. Nah, itu dia. Yang kedua, bagaimana dia memposisikan Fakhrul Razi ini, memposisikan Idrus Ramli. Ustadz Fakhrul Razi memposisikan Idrus Ramli. Dikatakan oleh beliau ketika Idrus Ramli menemui beliau di rumahnya. Jadi Idrus Ramli menemui beliau di rumahnya karena beliau menyampaikan tantangan Fakhrul Razi itu. Kalau misalnya salah katanya kepada tuan gurunya, ya, beliau akan kembali kepada akidah Asy'ariyah. Tantangannya beliau itu hebat banget. Jadi gurunya sampai sekarang pun tidak bisa mengalahkan, yaitu Maulana Fakhrul Razi. Apalagi ya anak-anak kecil dari ASU aja yang sok pinter itu ya. Aduh. Itu sok pinter cuma ngawur saja itu. Sekelas Zaka, sekelas Effendi, nggak ada ilmunya, nggak ada apa-apanya. Ya, sekelas Sani Oye itu ya, nggak ada apa-apanya itu. Nah, ini Idrus Ramli gurunya saja kiok ini, sampai di Malaysia kiok. Begitu menjumpai dia mengakui akidah salaf itu benar, lalu mengatakan kalau dia bukan Wahabi. Ketika disampaikan ilmu-ilmu agama gitu, lalu menyimpulkan bukan Wahabi. Ketika ditanya lagi, Idrus Ramli itu mengakunya begini, kalau dia itu sebenarnya disuruh Asy'ariyah, yaitu menyampaikan pesan-pesan Asy'ariyah karena ada perintah Asy'ariyah. Ini siapa ya? Di belakang Idrus Ramli ini ada orang-orang besar, ada orang-orang tertentu yang menjadi backingnya beliau untuk menyampaikan kepada Idrus Ramli guna menyerbu Asy'ariyah. Berarti ada pendananya itu. Boleh jadi ada pendananya itu. Aduh, ini Fakhrul Razi luar biasa mengungkap kejahilan Idrus Ramli ya. Walaupun Maulana Fakhrul Razi ini masih memuji beliau dengan sebutan kiai
yang sudah 15 tahun mondok katanya itu. Yang ternyata kemudian menjadi kaki tangan Asy'ariyah, membela Asy'ariyah. Ternyata seorang Idrus Ramli hanya bisa menjadi seorang suruhan gitu. Membela Asy'ariyah karena sebab ada yang membackingi Ahbazi, kalau nggak salah di Asy'ariyah yang besar sekarang kan kalau di Timur Tengah itu Ahbazi. Dia suatu kesatuan untuk membela akidah Asy'ariyah di seluruh dunia. Ada dananya besar itu. Mungkin dananya lebih besar dari yang didanai oleh teman-teman Salafi. Mungkin kalau tuduhan seperti itu benar, ada dana di Salafi, Ahbazi itu lebih besar dananya. Dalam rangka mengasy'arikan dunia itu. Ada jargon-jargon tertentu yang dibayar oleh mereka itu. Nah, itu ya. Barangkali ini, nah kita dengar ini perkataannya Idrus Ramli. Itu dia tadi, perkataan Idrus Ramli. Artinya Idrus Ramli ini memang suruhan orang lain menjadi seorang Asy'ariyah. Itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.